Okay, hari ni Linzet dah parcel lah. Okay, so dah buka dah. Ini bukan orang beri, tapi Linzet beli sendiri. Okay, so apa yang Linzet beli sangat-sangat orang kata bertepatan lah. Dia orang kata sesuai untuk sekarang ni bulan Ramadan. Okay, so ni dia. Okay, Linzet beli di sebalik 114 nama-nama surah. Okay, oleh Bushra binti Talib. Okay, so harapkan, maklumlah Linzet tak pandai mengaji kan. So at least kita tahulah apa orang kata, apa cerita di sebalik surah-surah ini. Taukan anda, Sengat Ibra, bla bla bla. So nanti Linzet buka lah apa yang menarik dalam buku ni. A few moments later. Okay, Linzet dah buka pun plastik. So kat sini, okay, okay, yang ini kita biasa nampak. Okay, so just bacaan lah kot, bacaan untuk Ramadan ni. Okay, kita buka. So dibekalkan dengan bookmark. Okay, so by the way, this one is not a paid review. Okay, I'm just sharing lah, sharing. Orang kata sharing lah apa yang plan to untuk buat sepanjang Ramadan ni lah. So kita nampak kat sini, okay, apa dia surah An-Nisa, bacaan-bacaan ini. Okay, so it quite interesting lah for me. Hari tu kalau tak silap Linzet jumpa ni dekat Facebook, so rasa macam kita tak pandai ngaji kan, so at least harap kali ni, bacaan kali ni memberi manfaat kan. Okay, so macam tu lah. Okay, kita boleh baca nanti. So mungkin boleh share sedikit sebanyak kan tentang dalam ni. Okay, dia ada kat sini fakta-fakta menarik, ada bongkar sejarah. Okay, kandungan, tahukah anda? Okay, okay, ini dia. So kita tengok dekat mana, dari mana anda boleh dapatkan ni. So Bayan Solution, something like this. Okay, okay, di sebalik 114 nama-nama surah. Okay, itu saja.